ingat kepada rahmat Allah. Allah ni dah sayang pada saya. Saya ni walaupun kadang-kadang buat hal, tapi Allah tetap juga balas dengan oksigen yang cukup untuk saya. Saya ni hari ni sembahyang subuh, ada teringat benda lain tak khusyuk pada Allah, tapi Allah tetap juga jaga paru-paru saya untuk terus inhale, exhale tanpa ada masalah terkejut ke tak cukup oksigen. Jadi di situ ingat Ar-Rahman, dia jadi hamba Ar-Rahman. Kesannya yang pertama, jalan atas muka bumi ataupun kalau dia jalan di office itu dengan hauna. Dia tanya, assalamualaikum, apa khabar? Dengan jiwanya kehambaan ataupun rendah diri. Berbanding dengan dia sebagai orang yang ada pangkat, tanya, apa khabar? Dah siap kerja belum? Saya dah suruh pemilik. Perkataan itu bukan perkataan kasih sayang. Kalau di rumah, mengapa tak lipat kain? Mengapa tak siap breakfast? Mengapa tak siap lagi? Perkataan-perkataan itu adalah perkataan yang bukan berkasih sayang. Kesannya nanti ialah dia sendiri yang stres. Pasal apa? Pasal dia tidak mendapat kasih sayang daripada Allah. Akhirnya kortisol ke apa sebagainya, Prof, ya, akan direbeskan. Kanser ke apa, ini kebakaran Prof lah, ya, benda untuk bekaskan. Tapi inilah formula yang Allah bekalkan. Di sambahagian yang kedua itu, ciri kedua, ya, ciri kedua, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bila orang yang jahil, orang jahil ini Talib, ya, sebenarnya dalam Quran banyak cakap tentang jahil ni, bukan sekadar jahil intellectual. Banyak masa adalah jahil emosional. EQ rendah. EQ rendah. Itu sebabnya Nabi Musa berdoa dalam surah Al-Baqarah ayat 65 itu minta jauh daripada a'udzubillah minal jahilin. Aku berlindung daripada aku ini, aku namanya jahilin, daripada jadi orang yang jahil. Jahil, Nabi Musa mana jahil dari segi Taurat? Memang pakar kitab. Tapi Nabi Musa tidak mahu jadi orang yang bila dia dah pakar EQ-nya, tetapi dari segi EQ-nya dia jadi amat pemarah. Pasal Nabi Musa, kan, puas hati je, Nabi Harun dia tarik janggut. Kasar lah orang dia, kasar. Kasar, dia punya emosinya strong, dia karakternya strong. Jadi bila karakter strong, kalau jadi jahil, memang mencabar. Tetapi kalau karakter strong atau soft, bergantunglah. Tetapi bila tidak jahil, ya, maka insyaAllah dia dapat gunakan strong karakter untuk kebaikan, soft karakter untuk kebaikan. Dan ini dalam ayat ini Allah cakap, wa idza khatabahumul jahilun, bila orang yang emosinya jahil, selain daripada IQ-nya jahil, dia cakap, ataupun kalau anak kita lah contohnya, kan, ini anak saya lah, katakan dia menangis, menjerit, kan, dia jahil, tak tahu nak cakap macam mana. Jadi pada saya kena balas dengan qalu salama, iaitu dia membalas dengan perkataan yang selamat ataupun kaedah yang selamat. Jadi sama ada dia perlu cakap, dia cakap elok-elok, sejahtera. Dan kalau dia rasa macam kalau dia keluar nanti anaknya nanti lagi sakit hati, dia senyap. Itu kaedah Nabi lah, hadis kan, cakap baik ataupun senyap, itu salama. Kesannya tadi Talib yang kita dah belajar di syurga nanti, tahiyatan, Allah berikan tahiyatan ataupun dalam surah Yasin itu salamun qawlam mirrab. Ya, pasal dia selalu sangat di dunia ni cakap elok-elok je sampai ke akhirat. Allahuakbar. Allah yang beri salam, Nabi Muhammad beri salam kepada kita bila assalamualaikum Fazrul, Allahuakbar. Eh bunda, eh? Ya. Yang kita maklumkan. Jadi saya kongsi dua lah hari ni daripada 12 yang ada. Silakan Talib. Masya Allah, tabarakallah, best ni Ustaz. Dijemput lagi Ustaz. Itu rasa ramai nak Ustaz join lagi. Masya Allah, tabarakallah. Ustaz, kalau ada rezeki saya sunting lagi boleh Ustaz? Ustaz. Dia anak dia nak sunting senang, tapi sunting Ustaz payah juga tu. InsyaAllah, kita doa insyaAllah sama kita. Amin. Saya minta lagi dulu. Terima kasih. Baik, Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Jom kita doakan Ustaz. Ya, insyaAllah kita doakan Ustaz semua selamat, mudah urusan, dipermudahkan urusan di dunia dan juga di akhirat, dibalas sebaik-baik balasan, setinggi balasan di syurga nanti insyaAllah. Amin. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Bunda. Waalaikumsalam. Masya Allah. Bestnya, ya Allah, kan bila kita dapat baca. Itu usaha kita, but dapat rahmat Allah. And Allah tahu bila nak beri. Sebab itu kadang orang tu usaha, ada orang tu gini. Orang tu dia tahajud, hutang dia tak langsai. Kawan dia tak tahajud, hutang langsai. Dia tanya Kiai, kenapa? Kiai kata, mungkin engkau tahajud kerana hendak hutang langsai.
Dia tahajud bukan kerana Allah pasal nak habiskan hutang. Nampak tak? So dia bukan pada Allah, pada hutang. Habis. So, jadi Tuhan nak dengar kita punya suara merayu kat dia. Tuhan kata kalau aku langsaikan hutang, dia berhenti tahajud, baik tu usah langsai. Habis. Nampak tak you all? So ibadah untuk redha Allah. Apa-apa kita berniaga, atomi ke, cari kaki kanan ke, cari kaki kiri. Macam bonda hari ni, bonda pakai BB cream buat dekat semalam. Okay, ini saja buat, ialah dunia kita suka. Tetapi apa kita buat Khalid, bukan usaha tak dapat hasil, no. Dengan Allah kita magic. Dengan manusia kita logik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua wahai ahli syurga pagi ni? Ya, hari Ahad yang penuh berbahagia, insyaAllah dapat dimanfaatkan sebaik mungkin lah. Ya, saya. Kemana apa? Tengok berada di situ. Baik, alhamdulillah, syukur. Pagi. Pagi yang penuh berkat ya. Pagi tadi di Bangi ni, subuh tadi hujan. Hujan renyah-renyah je, sedap je. Bunyi, ada bunyi cekrik sikit, bunyi katak sikit kan. Sekejap lagi bunyi burung lah. Bangun masa ini ada pokok-pokok besar. Nanti akan dengar bunyi burung-burung. Memang meriah, insyaAllah. Best kan? Jadi, alhamdulillah, apa kata kita mulakan pagi ni dengan umul kitab Al-Fatihah. Moga dengan keikhlasan dan keberkatannya Allah limpah ruahkan rahmat dan keberkatan buat kita, buat seluruh umat Islam. Dan kita hadiahkan buat sedekah dalam mendahului kita, buat ibu ayah kita, buat adik-beradik kita, dan semestinya buat Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. Baik, sambil-sambil kita live hari ni, tahu ke pagi ni kita nak live dengan siapa? Oh, salah tengok skrin. Pagi ni kita nak live dengan siapa ya? Okay, siapa tahu hari ni kita nak live dengan siapa? Ada sesiapa boleh teka, dia aware ataupun dia tak tahu, ataupun dia dah tahu, dan siapa yang dah share? Sebab sesi hari ni kita nak dapatkan secara eksklusif doa-doa yang telah beliau amalkan ataupun sedang beliau amalkan. InsyaAllah kita boleh jadikan satu kata orang tu panduan lah, kalau boleh sediakan buku nota dan sebagainya kan, untuk kita sama-sama belajar dengan bonda, dengan tamu kita. Mari tengok sikit siapa nama dia dalam kelas sambil tanda buku kerja murid. Oh, air kelas sekolah ini. Ya, anakku. Ya. Oh, dekat mari di bawah. Bapa buka. Baca tangan mama. Bapa buka bantak kat bawah. Dekat dalam buku. Tak, baca tangan mama. Terikat dia tu. Dia tanya mainan dia lah. Bicik kat bawah. Okey. Nilofa. Oh, dengan Nilofa Samli. Thank you kongsi nota yang sangat cantik dalam grup PMC Plus 6. Norli. Tu Kak Long Norli ke? Power of doa. Okey, betul, power of doa lagi.
rezeki pagi di Lofa, Lofa ala jaminya itulah. Baik, baik, abad, baik. Syukur, Alhamdulillah. IB, lama tak nampak IB. Pernah nampak nama awak, Haslina Ibu Liana. Okay, salam. Ayang Almani, Almani. Nama panjang eh. Shuhaida, top fan. Assalamualaikum, okay, waalaikumsalam. Syamil Zikri. Yang lelaki-lelaki ada tak teman saya ni? Nak tahu apakah agaknya doa-doa, the power of doa ataupun doa-doa yang yang boleh kita belajar ke ataupun doa-doa, mungkin kita tanya bonda, doa-doa yang bonda amalkan. Saya dapatlah beberapa versi doa yang bonda, zikrullah yang bonda amalkan, bonda saya amalkan. Alhamdulillah, subhanallah, izin Allah, izin Allah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam bonda, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hujankah di sana? Wah, tak, tapi apa ni? Oh, kat sini hujan renyah-renyah tadilah. Dia dah berhenti dah. Alhamdulillah. Tadi hujan. Haa, hujan rahmat. Ya Allah, best sangat hujan ni macam best bunyi hujan tu. Oh, sedap tu bunyi hujan. Subhanallah. Kau tak boleh tidur bunda pasal. Kawan... Ya. Ya, bunda? Ya, saya nak cakap apa? Sorry. Sahabat-sahabat kita ni dah meneka, dia kata dengan Nilofa ke, dengan Nilofa tulis tajuk dengan Nilofa, betul ke dengan Nilofa? Saya kata saya tak tahulah, wallahu alam, jemputan bonda ni. Alhamdulillah, syukur eh. Orang yang disayangi ya. Sayangi ramai nak bersama kita hari ni. InsyaAllah. Nilofa dah hadir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah, hari ni ya kita ada apa ni, contohlah, contoh yang orang rasa macam kita nak kena tahu apakah antara amalan-amalan, sebab bonda selalu bagi tahu kita, Lofa, bahawa seni hidup kita ni tidak ada kebetulan. Benda yang berlaku dengan rezeki yang Allah berikan, dengan kelebihan yang Allah berikan, semua ni Allah dah susun atur. Dengan followers yang ada, dengan kemasyuran yang Allah beri, Allah telah rakamkan pelbagai contoh-contoh dalam Al-Quran lah, mereka-mereka yang masyur apa semua ni, dia bukan kebetulan, dia memang telah Allah aturkan. Tapi sebelum tu, ni kawan-kawan kita semua bagi salam ni kat Lofa. Waalaikumsalam, saya tak nampak komen semua. Tak apa, saya bacakan, don't worry. Tapi hari ni komen ni berderu, dia macam kalau kita baca prompter, nak baca berita kan. Kalau ni, kalau saya baca berita hari ni, memang prompter saya larilah, skrip dia naik, komen, berderu-deru. Macam mana saya nak share kat page saya sendiri? Do I have to go out and share the page first? Mungkin Lofa. Lofa ada another phone. Lofa buka bonda punya Facebook. If you have another phone. iPad buka ke phone. Ya, betul. Baik. And then you can see the comment. So macam bonda sekarang. We are here. I have another iPad here. So as I talk to the StreamYard, I'm looking at the comment here. So, tak sempat nak cakap. Korang tak communicate pun pagi tadi. Sebab tu boleh nak cakap ni, nak tahu salah satu formula Lofa. Lofa. Ya. Yeah. Nak cakap share dulu okay. Okay. Lofa tak pandai sangat Facebook ni. Oh ya. Yeah. Share to group. Copy link kot ya. Copy link. Macam mana ni? Sebentar. Boleh share, ada button share tu. Ya. Yeah. Dan pergi dekat page saya. Okay, kita pun baik. Oh ya, Masya Allah, tak gantilah saya ni. Apa, take your time. Sahabat-sahabat kita pun yang sedang live ni boleh juga share ataupun tag orang-orang yang anda sayangi hari ni. Insya Allah kita buat eksklusif sama Lofa. Kita nak tanya Lofa, apakah doa-doa apa? Apakah doa-doa yang mungkin Lofa amalkan, kita kongsilah dengan niat, kita kongsikan. Yes, insyaAllah boleh. Kita kongsikan dengan niat supaya menjadi amalan kepada yang lain jugalah, insyaAllah ya. Jadi kuduatan hasil contoh yang baik. InsyaAllah. Cuba, Lufa rasa Lufa dah ada dekat page, Lufa dah post, tak berapa sure lah. Lufa rasa dah keluar dah benda tu. Okay, nanti kita tengok Lufa punya page, whether dia share, okay, I can check. Tapi sebelum baik. Tu, okay.
Tak formal lah ni cakap ni. Salah satu formula Lofa you all nak tahu je. Lofa, see I've not, I know already. Talib, bonda contact yeah. Lofa semalam dia tak balas pun tahu. Balas-balas pukul 3 pagi. So let's see how orang yang berjaya, they are early morning risers. Dia bangun awal. So nanti Lofa, share your morning routine. Boleh. You want me to share my morning routine? Sekejap lagi tau. Macam-macam rahsia nak aku dengan Lofa ni. InsyaAllah. Boleh bonus sikit tau Lofa aku dah cakap banyak. Selalunya Lofa. Ah, boleh. Hari ni kita tanya soalan kat Lofa. Ah, Lofa kat sini nanti kita akan tanya soalan tau. Saya tukang tanya soalan dan saya mewakili geng-geng yang lain ni. Ketua kelas. Boleh insyaAllah. Okay, sekarang ni ada lebih kurang 5,000 tengah live dengan kita. Kalau ada lagi yang nak join boleh sempat. InsyaAllah rezeki kita nak ambil pen dengan kertas saya semua. Gini hari kelas. Sambil-sambil tu saya tengah tengok doa apa yang bagus untuk kita ataupun hadis mana yang bagus untuk kita baca. Baik, saya dah 2-3 kali belik hadis ni. Saya rasa hadis ni antara benda yang boleh saya kongsikan pagi ni. InsyaAllah. Eh, Lofa gimana tu? Sebenarnya saya cari satu buku. Buku yang saya selalu bawa mana-mana tu. Cuma saya tak jumpa pagi ni. Buku pertolongan ilahi tu, saya baru keluar hospital last weekend. Jadi buku tu macam ke mana-mana sikit. Macam tu. Buku tu apa? Buku panduan ilahi tu buku apa? Buku doa. Buku tulisan doa ataupun Lofa dapatkan dalam tu ada bingkisan-bingkisan doa. Buku doa yang antara yang latest lah yang saya dapat dan saya pakai. Tapi tak apa, saya ada lagi beberapa buku kat sini yang okey, bagus. Okey, nanti kita Lofa share. Okey, baik. Izinkan saya baca satu hadis ya. InsyaAllah kita kongsikan pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu berkata bahawa beliau mendengar Rasulullah SAW bersabda. Okey, jadi sama-sama kita live hari ini. Dalam hati tu bolehlah kita bersawak atas Nabi ya. InsyaAllah mudah-mudahan. Sesiapa yang membaca doa ini 3 kali pada waktu petang maka sehingga ke pagi, dia tidak akan ditimpa oleh apa-apa musibah secara mengejut. Dan jika dia membaca doa ini pada waktu pagi maka sehingga ke malam, dia tidak akan ditimpa apa-apa musibah secara mengejut. Doa itu ialah Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa was-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa was-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Jadi siapa yang tahu boleh copy paste tampal dekat sini dekat komen ya. Kami berpagi atau berpetang dengan nama Allah SWT yang bersama-sama namanya itu, apa-apa saja di bumi atau di langit tidak boleh memberi mudarat. Dialah zat yang maha mendengar lagi maha mengetahui, riwayat Abu Daud. Jadi itulah dia hadis Nabi ya. Ini kiriman Nabi, hadiah buat kita supaya kita amalkan. Dan benda yang paling kita takut ya bonda Lofa adalah benda yang kita tak suka. Dan kalau boleh kita nak benda yang berlaku dalam hidup kita semua benda yang kita suka je, yang kita impikan. Macam contoh hari ni kita nak berehat, hari ni kita nak makan yang best-best, hari ni kita nak ada orang hantar benda yang best-best kat kita kan. Jadi sebagai starting point lah bonda, kita pass kat bonda dululah. Allah. Pass kat bonda dulu, baru kita pass kat Lofa nanti. Okay bonda, kita tahu bahawasanya antara benda yang sangat yang menjadi senjata umat Islam ialah doa. Betul. Tapi dalam kita berdoa ni bonda, benda apa yang kita terkurang menjadikan doa kita atau senjata kita tumpul? Oh, masya-Allah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih Talib, terima kasih Lofa dan audience yang ramai ni. Subhanallah Lofa. Subhanallah, Allah jemput semua. Sebelum kita bersiaran ni, boleh doa semalam. Ya Allah, tuan-ku, kau izinkanlah hamba-hambamu yang benar-benar ingin mendapat hidayah dan taufik. Dan izinkanlah kami semua ni cakap benda yang baik. Dan dengan sebab apa kami cakap, berilah hidayah dan taufik untuk orang berubah, mendekatimu, mengenalimu, mengagumimu. Okey, itu doa kita insyaAllah. So doa ni boleh nak share apa boleh dengar daripada habib-habib, wali-wali, orang-orang yang bercakap pasal wali Allah ni. Dia kata selalunya, kita berdoa, kita anggap doa ni permintaan. Tapi sebenarnya doa itu satu ibadah. Tanda kehambaan. Dan orang berdoa, mesti orang tu yakin pada Allah. Satu lagi, bila kita berdoa, kita mesti menjadi pengemis.
Kita tak kata, ya Allah, aku dah baca selawat 1000 kali, mana aku doa? No, never. Kita tak boleh hati Allah. Kita jadi pengemis. So hari ni kita tanya, kita jadi pengemis pada siapa? Pada Allah atau pada dunia atau pada makhluk? Dan yang ketiga, ada bezanya antara berdoa dan baca doa. Kalau baca doa, ni buku favorite bonda, yang bonda dah order, nanti nak bagi Lofa juga, ya. Favorite lah, because ini satu buku doa yang semua daripada hadis dan Quran saja. So insyaAllah memang dahsyat. Memang dahsyat, subhanallah. Inilah bekalan masa baru pergi umrah haji. Inilah bekalan. Walau sikit saja tapi bekalan. Ya, yeah, always with you. Apa ni? Bila kita baca doa, kita baca kalau dari segi communication, we are communicating at the physical budget. Subhanallah. Itu physical, intellectual, you faham. Oh, but then it must be emotional and spiritual. So, bila kita baca doa, kita baca, mata tengok, baca. But berdoa is with your heart, with your jiwa, dengan air mata, dengan jangkaan, dengan sangkaan, dengan gambaran. You see whatever you want to nampak. Dan yakin Allah memakbulkannya. Because semua doa dimakbulkan, Lufa, kan? Betul. So, itulah pasal doa tu. And mungkin awal-awal Bunda dah bagilah doa. The acronym for doa, tiba-tiba tadi tak dapat satu acronym. So I thought I'm going to say at the end. Ah, ni cliffhanger lah Lofa supaya orang stay. Okay, baik Bunda. Baik, Alhamdulillah. Ha, ini dah turn Lofa. Okay, Lofa ingat tak satu ketika dahululah Lofa ada satu doa yang Lofa pernah share, dia viral. Doa tak, Lofa tak ingat eh? Ingat. I mean, Masya Allah. Thinking about it. Jadi, rasa macam Masya Allah. Mungkin doa boleh share jugalah doa Lofa tu, sehinggakan saya rasa saya dapat dalam Facebook saya, IG saya, WhatsApp group tu macam ni mah hari ni hari doa Lofa ke? Macam penuh dengan doa Lofa. Mungkin ramai yang terlepas, hari ni rezekilah kita nak. Okay, jap saya nak tanya korang. Siapa nak tahu ataupun siapa pernah tengok doa Lofa itu? Apa yang doa Lofa doakan tu? Kejap Lofa bagi masa sikit. Kita ada lagging sikit, nanti dia akan bacakan doa tu. Okay, Zaima Sulaiman, Nadia Nasir. Ya, yeah, waalaikumsalam semua. Ya, yeah, tu Lofa. Jangan terkejut. Itu adalah ni Lofa. Oh, ada yang pernah dengar. Norila kata pernah dengar. Haslinda Hasan kata pernah. Rin Rina kata pernah. Fini kata doa rezeki. Okay, ramak. Okay, ada yang pernah dengar. Oh, ni ada daripada rakan-rakan dari Singapura. Rohaya, kata assalamualaikum. InsyaAllah. Okay, Lofa. Boleh ke Lofa kongsi doa tu? Sekejap ya. Macam ni cerita sebenarnya, saya kena satu appear dekat Naura share kan. Jadi, saya pergi tu dengan keadaan yang tak ada idea apa nak cakap ni pasal haji umrah. Sebab tu masa tu mungkin tak tahulah rasa macam tak macam mana keadaan program tu semua. Jadi at the end of the show, bila time tu dah kosong-kosong, benda tu terkeluar dengan sendiri. Tapi saya ingat semasa sebelum pergi tu kan, I was just reading this doa non-stop. Masa tengah make up, masa tengah pakai jewelry semua, I was reciting this doa. I was like, mesti Prof pun tahu kan doa ni. Doa untuk memudahkan urusan. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alu hazna iza syaita sahla. That doa. Tak ada yang mudah. Yeah. Betul tak kalau dapat maksud itu kan? Yeah. So I was reciting that doa supaya Allah bagi ilham, bagi idea, mudahkan pertuturan dan semua. So terkeluar dah doa tu at the end tanpa dirancang, tanpa ada skrip pun. So I was like, bila benda tu viral, which tak expect langsung, sebenarnya sampai hari ni orang masih share, orang masih tag saya, mention saya. Dan pada tahun lepas doa tu mendapat award golden retweet. Maksudnya tweet paling terbanyak of the year. Tapi dia bukanlah doa macam kalau kita bandingkan dengan doa-doa Al-Quran, doa-doa Nabi. It's jauh sekali lah. Tapi mungkin disebabkan melalui medium saya tu, ramai orang macam share dan amalkan. Ada orang jadikan screensaver, orang print out the minute and everything semua. Bermacam-macam cerita lah yang saya tengok kan. Tapi, and that
that incident wanted me to like bagi saya inspirasi untuk Rufa wanted to share more benda-benda baik lah. Tapi sebenarnya cerita di sebalik doa tu Prof, saya mama ni, my mom ni sebenarnya orang yang sangat pandai berdoa. Bukan dia ni ada family kita, kawan-kawan kawan-kawan saya semua tahu mama punya doa ni sedap. Dia pandai mereka ya, pandai nak bercakap. Jadi Rufa selalu, Rufa ada banyak masa dengan mama ni dekat Mekah because we always go to umrah together, haji together. Jadi the most time I spend with her is in Madinah and Mekah. Bila kita dengan dia tu, dia akan banyaklah doa-doa dia, kita duduk dekat masjid dia berjam-jam semua. So from there, dari tahun ke tahun saya pick up slowly. Dan saya pula jenis macam dulu tu suka tulis doa atas kertas je, lepas tu kertas tu akan hilang. And then I think 2 years ago I started to have this buku. Yang Lufa start to tulis lah all the doa that I want to baca. So buku ni tak tahulah, sangat meaningful to me. Buku jiwa tu, buku jiwa Lufa. Buku jiwa Lufa dengan Allah. Yeah, I will share with you Prof, like the greatest gift from what I apa yang Lufa buat daripada buku doa ni. Apa yang macam ni, contoh macam ni. Maksudnya, banyak-banyak doa Alfa tulis, banyak-banyak doa Alfa minta. There's one doa that I kept reciting and Allah bagi 99% from what I wrote, dibagi semua. Masya-Allah. Allah tu maha kaya, maha sayang, maha tahu apa ada di hati kita ya. Hati yang dalam, Allah tahu, Allah melihat, Allah hasilkan semua. Allah ya barik yang mengatur semua lupa. Masya Allah, Allah maha pemurah, maha penyayang. Insya Allah, Alhamdulillah. Doa sebab bunda, mungkin Lufa dan juga semua yang menonton pagi ni, Alhamdulillah saya juga tempat tengok dari surah Maryam ni, bagaimana kita tengok sejarah Allah Ta'ala ni maha pengasih, maha penyayang. Kita tengok doa Nabi Zakaria, kita tengok doa Nabi doa Siti Maryam. Allah tengok ciri-ciri orang yang mendoa, orang yang berdoa tu Allah dah nyatakan cara-cara dia berdoa dengan penuh pengharapan, dengan suara yang lembut, kan, dengan meminta, dengan merayu. Macam mana cakap, dan surah Maryam tadi dah dinyatakan macam mana ciri-ciri orang berdoa. Sebab tu berbeza senjata yang tajam dengan senjata yang tumpul. Kadang kalau senjata yang tajam, besar, bukan takik-takik ayam pun tak hampur, kan, berkecai jadi ayam tu. Kalau walaupun kita ada pisau yang kecil tapi dia tajam, kita yakin dengan satu pisau ni insyaAllah kita boleh gunakan pisau sebaik mungkin. Mungkin Lofa boleh kongsilah doa apa tu Lofa. Yang mana? Yang yang 99% tu doa amalkan tu, yang sampai semua 99.9% doa Lofa tu Allah makbulkan. Mungkin lah kongsi sikit. I think I want to keep it to myself. Yang tu minta maaf sangat. Tapi Lofa tak adab berdoa tu kan. Dulu Lofa tak pandai lah. Mungkin kita lepas solat tu kita terus minta straight away. Lepas kita berdoa kat mak ayah, minta ampun semua, kita terus minta apa kita nak. Dan saya dan Lufa tukar banyak benda recently. Because last time kita Lufa macam fikir macam mana tau, eh, possible ke orang ni minta akhirat banyak lebih daripada dunia? Because my heart dulu banyak dunia tau. Jadi slowly bila kita dah faham, Allah bagi kefahaman agama sikit, bagi faham itu dan ini, dan minat untuk cari ilmu tu lebih sikit daripada dulu. Jadi kita faham dah, okay, adab berdoa tu macam dia ibarat macam satu karangan yang cantik di mana kita kena ikut turutan tu. Maksudnya kena mengagungkan Allah dulu, lepas tu mengaku salah kita dulu, lepas tu baru kita minta apa yang kita nak. Jangan terus jump yang ketiga ke pertama. So like that's why nowadays if I want to doa, I take time to like, you know, selawat, zikir dulu, puji-puji Allah. Kita ambil time, kita make sure I feel it here, bukan sekadar dekat sini. And then lepas tu baru Lufa mengaku apa, cakap je salah, apa salah. Okay, aku pernah buat tu, aku pernah punya Allah, mampurkan doa, dosa-dosa aku, maafkanlah kesalahan-kesalahan aku, aku gini, aku gini, aku gini, aku gini. And then make it simple. Kalau susah nak kita nak
meletak dalam satu structure ayat yang cantik. Ayat Lufa Converse, kadang-kadang Lufa Converse macam campur bahasa Melayu, bahasa Inggeris, kadang Converse macam mana Lufa Converse dekat orang. And then the end baru Lufa minta apa Lufa nak minta. Most of the time Lufa akan baca doa dalam buku tu untuk sekadar guidance, but I will feel doa yang sudah datang daripada hati sendiri. And it's important for you to always communicate with your heart when it comes to doa. Banyak orang juga amalkan doa-doa Nabi, doa-doa hadis, tapi Lufa lebih gemar juga suka, Lufa gemar juga baca doa yang Lufa create sendiri. That's the way though, Fah. That's the way. Alhamdulillah. Baik. Dan macam Bunda, macam Bunda pun selalu pernah ajar juga, Bunda pernah share tali, fizu semua, macam ni kita nak berdoa, cara yang berdoa yang baik. Kadang kita berdoa minta benda-benda yang tak nak, kita minta Allah jauhkan itu, jauhkan ini. Bunda selalu ajar juga tentang menjaga kata-kata kita kan. Menjaga kata-kata kita, minta benda yang baik saja, kita fokus pada yang baik. Mungkin Bunda boleh kongsi macam mana otak kita boleh bekerjasama dengan doa kita. Okey, dia macam ni, dalam otak kita dia ada satu bahagian di otak dia panggil RAS, Reticular Activating System. Dia tu located dekat kita punya bawah daripada brain kita. Kita ada main brain, kita ada brain stem dekat one area. So boleh ingat masa belajar student dulu, kita orang ni akan diberi slide. Dalam slide tu kita kena kenal which part of the brain. And then memang kadang neuro ni, bila otak semua seram tau. But remember lah the area, Reticular Activating System ataupun RAS. Dia ni satu sistem macam Google search bagi hidup kita. Dia boleh filter apa kita nak berdasarkan what we type. So kalau kita ni type something good, keluar good lah. Kita type no good, keluar no good lah. So bayangkan yang kita sebut is actually your instrument to Allah and to the world. Your energy you hantar tu, what you say. Energy, perkataan yang keluar actually is a reflection of your thinking. So bila you fikir, akan keluarlah perkataan. And your thinking is connected to your heart. That's why kita ada heart set, mindset, no, soul set, roh kita. Soul set, heart set, mindset, baru handset, baru tangan kita. So, sebab tu bila Lofa tulis, memang dia ada buat-buat kajian. In Harvard study kan, ada let's say 100 orang, 97% do not write their goals. Only 3% tulis goal dia. Dan after 20 years, dia buat kajian. 3% ni, dia punya happiness, prosperity, wealth, everything is berapa-berapa ratus kali ganda compared to those who doesn't write. Yang tak ada spesifik. Yang tak fokus. Because when you write, you are focused. Dan buat mata pun, tengok cahaya yang go to my light ni, tak laser pun mata. But laser light, apa within 23 seconds, shoot, you boleh betulkan power tu. Very focused. So, it's about focus. So, bila heart tu, so coming back to the question, RAS ni, bila kita, heart kita penuh pure heart, full of unconditional love, sayang kat orang, compassion, forgiveness, joyful, syukur ada iman, then automatically your thought, your automatic, bukan orang, majority automatic negative thoughts. Tapi kita jadi orang automatic positive thoughts. Kalau orang tak elok je, dia taubat nanti insyaAllah. We always think well of others. So your thought is good, automatic your words are good. Bila words are good, your choice are good, your behavior are good. Ha, macam itulah. So RAS ni, bila words tu keluar, contoh kita kata gini, kenapa ni saya ni kalau makan rambutan asyik batuk aja, memang jadi macam tu. Macam I cousin, dia kata tau, dia dah meninggal lah. Dia kata, Kak Ayah ni kalau bulan 12 mesti sakit. Kak Ayah ni kalau, and then when she talk, I look at system dia. That's right. I look at her. What's your words? Yalah. So belief system. So maknanya our brain will do two things. Dia akan follow what we say and what we picture. Tu aja respon otak kita. So power of doa ni, why is so powerful, subhanallah. Doa ni is actually satu ibadah. Number dua, ini kata-kata wali wanita kan, dia kata, orang tanya dia, bilakah, macam mana aku nak tahu doa aku makbul atau tidak? Subhanallah, Lofa jawab, memang nak nangis. Apabila engkau tergerak untuk berdoa, maknanya Allah nak makbulkan doa engkau. Subhanallah. Daripada hati tu Lofa, tu kan? Tulis tu Lofa, that's from your heart. Yang keluar kata-kata Lofa tu, it's from your heart.
macam for bonda, there's a doa Lofa I can say it now, not for me, it's for others. Yang Lofa nak share tu kita dorang, okay? Kita dorang je tahu, cik. Kita ada secret group Lofa. Apa yang I say yang automatic keluar yang sampai sekarang, since I started doing mata orang since 2008. Apa tau, asal jumpa orang je, InsyaAllah tu keluar. InsyaAllah hamba Allah beriman, ahli syurga, husnul khatimah. Kalau belum kahwin, ringan jodoh pertemuan, dapat jodoh yang baik, jadi isteri misali, ibu misali, hidup penuh kebaikan, bahagia dunia akhirat, mata kekal sihat selama-lamanya. So terkeluar je ayat tu. Kalau lelaki-lelaki, kalau perempuan, keluarlah suami misali, menantu, kalau doktor misali, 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 misali. So bila keluar, bila sentuh je mata tu, keluar je, macam itulah. Because when something come from here, kita tak atur ayat macam Mak Lofa, Aunty Tini kan. She's, subhanallah, she's amazing lady. Bila kita ni indah di sini, indah di sini, indah di hati, indah di kata-katanya. So bayangkan you, your brain ni, whenever you think good thoughts, satu gland di otak, namanya hypothalamus. Hypothalamus ni satu organ di otak yang akan influence satu gland called pituitary gland. Pituitary gland ni is the mother of all hormones. Dia hasilkan semua hormon. Dia affect all your whole cell, your body, organ. So bila you say good words, keluarlah peptide yang bagus, akan keluarkan hormon yang bagus, dan hormon yang lupa talib semua you all, seperti postman. Dia ni produce in the brain, tapi effect dia kat jauh, distant. Walaupun tak walaupun tak verbally keluar perkataan, walaupun just in mind. Mind, that's why kita ada tiga perkara kena jaga setiap hari. Your self-talk, what you say to yourself. That's why kita ada doa bangun pagi, bangun tidur. Kita ada doa tengok cermin. Kita ada bisikan hati, kita ada lintasan hati. And that lintasan come from your intuition. Intuition tu ialah something that orang kata, what is prayer? Prayer is you speaking to God. But intuition is you, God speaking to you. Lintasan, Allah beri. Faham? So the more close you are, the more pure you are, the more you selawat. Jangan lupa buat selawat, minta ampun, doa sebagai pengemis. Aku hina dina. Kita ni mesti hina dina di mata, di sisi Allah. Dengan manusia, kita yakin sebab Allah ada. Dan kita jangan terpesona dengan orang kerana pangkat harta, semua dunia don. Kita terpesona kerana ketakutan dia. Yeah, we love people for that. So Talib bayang, kalau kita semua faham yang menonton ni, subhanallah, bonda bersyukurlah. Bonda cakap dengan Lofa, Lofa jadi ikon, Lofa jadi contoh yang baik for the people. Use apa pengaruh Lofa ada ni untuk orang baik, macam Tok Guni Aziz kata, tak guna kita ada pengaruh kalau tak tolong orang. Tak guna ada duit kau tak sedekah kat orang. Tak guna ada ilmu kau tak ajar kat orang. So kalau kita ada beri ilmu, kita share. Kalau kita ada duit, kita sedekah. Kita ada pengaruh, bikudwatun hasanah, contoh yang baik. So maknanya subhanallah, for someone who's young like you, yeah, Allah izinkan. Dia tak boleh puji, tapi sometimes you have to puji, acknowledge openly. So that, siapa menonton you all, please. Because bonda kenal Lofa berapa tahun, Lofa? 10 years. Almost 10 years. So kenal, subhanallah. When you see someone evolve, tidak ada kebetulan. It's always a process. So subhanallah. So bodoh harap Lofa share more, you know, apa rutin-rutin morning. Nanti kita nak dengar supaya banyak ibu-ibu muda, anak-anak muda semua ni. Macam semalam I did surgery on 3 boys. Tu sangat tenang, seorang tu sangat panik. One, itu kita nak tahu. Because when they have a good role model, mainly their parents. Wallahualam. Thank you. MasyaAllah, best. Subhanallah, ini rezeki. Lebih kurang dekat 11,000 yang live dengan kita sekarang ni. Alhamdulillah. Lofa, banyak yang tulis kat sini. Lofa, share lah doa. Share lah doa. Mungkin you guys kena faham, bukan Lofa tak nak share. Doa yang Lofa tulis tu ada doa personal. Kan? Betul Lofa? Tapi ada tak doa yang general? Doa yang mungkin doa selawat Nabi ke? Dia nak tahu yang itulah Lofa. Doa-doa zikir. Mungkin yang yang Lofa dapat daripada untuk guru mana-mana kan, satu dua doa yang Lofa amalkan. Dan ada juga diorang tulis doa pernah, Lofa pernah baca doa, ya Allah limpah ruahkan rezekiku seluas pintu langit. Luas langit. Share lah sikit yang tu. Diorang nak tahu yang tu lah. Diorang ni pandai lah tu saya tanya. Saya rasa kalau lebih cantik kalau saya cerita. Okay, macam tak takut apa?
tersalah sebut pula kan doa-doa ni. Sebab yang tu datang tu naturally. So hopefully Allah akan hamba juga dah satu doa yang naturally datang. Tapi kalau saya jaga sebelum subuh, saya akan baca, saya akan fokus baca Sayyidul Istighfar. During sahur time, itu satu benda yang saya letak tepi dulu. Zikir ataupun selawat, saya akan fokus Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika ma wadika masata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba. I think that one is like orang kena amalkan lah, yang saya amalkan hari-hari. Kalau katakan lupa tak ada time sahur, dalam solat tu memang ada. And it's satu istighfar yang sangat cantik sebab dia cakap mula-mula tu. Tengok Prof maksud dia, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. Mengaku dulu, ya Allah, kau Tuhan aku, tak ada Tuhan selain kau. Khalaqtani, yang menciptakan aku, aku hamba-Mu. Dan aku mengaku dosa aku mengaku nikmat aku ke atas, nikmat-Mu ke atas aku mengaku kesalahan-kesalahan aku, jadi ampunilah aku. So, dia punya bentuk tu cantik kan. So itu menjadi kita punya panduan untuk berdoa juga. Like, you should do that. I mean, I've been doing that. Mengikut macam mana Sayyidul Istighfar. Dan I've been doing Sayyidul Istighfar ni dah lama, dah been years. Cuma Rufa tak faham, Rufa tak feel semana macam Rufa feel sekarang. That's one. Lepas tu dulu kita fokus kepada bacaan doa Al-Quran saja. So right now like Rufa lebih banyak macam masuk-masukkan kitab-kitab lain juga untuk support my knowledge. Sebab dalam menjadi orang yang lebih baik, I feel like kita kena, I have to faham more about agama. So doa untuk Allah bagi kefahaman agama tu pun Rufa amalkan juga. Bagi aku faham agama, ya Allah, bagi aku ada minat untuk ilmu agama, bagi aku ikhlas hati, berserah diri. So because paling susah for me adalah untuk tawakal, untuk serah diri. I think it's very difficult for me, Prof, because Rufa bukan datang daripada orang yang belajar agama ataupun family yang pergi sekolah tahfiz ke pergi sekolah agama, tak. So I had to search that on my own. So I have to work extra hard sikit lah untuk dapatkan kefahaman tu. Tapi alhamdulillah, so far saya, I feel like I'm at the best state in terms of deen in my life right now. Alhamdulillah, syukur ya Allah, syukur ya Allah. Baik bunda, macam apa yang Lofa katakan tu, dia sedang memberikan aura yang apa, bersangka baik kepada Allah yang Maha Penyayang, unconditional love. Macam mana bunda bila Lofa in that state, dia rasa dia the feeling the greatness, bersyukur kan. Macam mana benda tu boleh jadi efek pada kita dan orang sekeliling kita, bunda? Okay, Lofa tahu there is a book written by a doctor, medical doctor nama David Hawkins. Mungkin Lofa boleh cari buku tu, Power versus Force. Okay. So hidup kita ni, kita can live in a powerful manner or in a forceful manner. Wow. Nampak tak? Okay. If you are powerful, you can magnetize things. Oh, macam Lofa kata, bila kita kejar akhirat, dunia kejar kita. So that's being a powerful state. Why we are powerful? Dengan izin Allah, sebab Allah Maha Berkuasa. When we have Allah behind us to back us up. Sebab tu kalau kita keluar rumah, kita baca Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Siapa baca ni, Allah beri kecukupan, perlindungan dan petunjuk. So kita keluar rumah tu without worry. Wow, it's going to be good day today. Because and then masa syaitan generous mengatakan, okay, orang yang dah dilonggar, we cannot do anything. Then, wala hawla wala, then kita dah, aku tak berdaya apa, semua engkau ya Allah. So this already prevent arrogance. Whatever we get, kalau orang kata awak ni pandai, Allah ya Hakim, Allah Hakim ya beri aku ni, Ar-Rashid, semua kita ada Asma Husna tu kan, kita yakin. So bila kita, David Hawking ni buat, dia ukur vibration, dia ukur vibration per second of emotion. How they do it, saya not sure sangat, tapi this has been quoted, memang people use, and then they dah measure. So the lowest emotion of shame.
That's why siapa yang cakap dekat you, shame on you, shame on you, you are destroying your children. Never say shame on you to anyone. So kita ada shame, ada guilt, ada anger, all the negative emotion. And you know where does Hitler, Hitler punya energy berapa? Hitler yang jahat tu 39 hertz, very low energy people, zone sengsara. So this is the one yang kita dalam buku tu kan, buku kita 12 step. Okay, so makin tinggi kilofa is cinta dunia, sombong, takabur, semua tu lah ada negative energy. But the highest level is bila kita ada love, unconditional love, means kita sayang orang tanpa syarat. Orang buat baik ke, orang tak baik ke, orang kaya ke, orang miskin ke, orang Malaysia ke, orang Islam, semua kita unconditional. Asalkan makhluk Allah kita sayang, the energy is 500, higher lagi is joy, peace. Semua ni menyebabkan kita, orang yang vibrating at this hertz can neutralize or can give good effect to 750,000 people. Subhanallah. That is why, kenapa kita kat Mekah, kita seronok bila tawaf, why we feel so good, jadi baik, because each one yang pergi dekat Mekah tu, masa tawaf tu, lupa bayang, masa tawaf, orang pakai ihram. Lelaki tak tutup aurat sangat, gitu je kan. Wanita pun, kita berasaklah, tapi kenapa tak ada maksiat? Kan? Because masa tu orang fokus pada Allah, orang semua dah high energy kebaikan. Kita dalam fitrah, fitrah kita roh yang baik daripada Allah Azza wa Jalla. We are here dibawa ke dunia sementara untuk kenal Allah, untuk beri manfaat, untuk hamba Allah. So this definition, dia kata kalau kita live in this high energy, kita whatever you want, you have an extraordinary life, hidup luar biasa. So nampak tak you all, bila kita doa, lofa doa, you all doa, doa ibu tak ada hijab. Apa kata? Usaha ibu tak ada hijab, no? Kan? Ibu usahalah memang anak berjaya, no? Doalah untuk anakmu, doa anak yang soleh, doa, doa. Doa because Talib boleh berasa, I want to give the acronym now, terasa nak beri. Tiba-tiba okay. Dapat. Okay, D stands for this. Huh? Every day decision, every day make good decision. Wow, I decide to be wanita soleha. Aku jadi hamba yang taat, khalifah bermanfaat dan buat semua ikut hukum syariah. O stand for output. What do I want my life to be? You focus, begin with that in mind. You buat segment intending. You say and talk to your ras. How would it feel if I pray on time, solat on time today and I do my Zuhur sunat sebanyak 4 rakaat? How does it feel if I read at least 1 page of Quran? You say, ask question. Bila you ask question, you activate your ras. Your ras will choose such situation, circumstances to get output based. Eh? A is of course action. So make decision, visualize the output and take action. Subhanallah. Once you do that, you to be have unconditional love. Modal hidup kita hari ni, raw material hidup kita hanya love. Love ni, the energy of fire, we call it, if you measure spectrum jewel, is a +6. And Nufa tahu, psychologists have done that 96% of people are operating at 4 emotion. Number one, -1 is -1, -1, ialah penonjolan diri. -2 is hunger. -3 is tamak, self-centered. -4 is fear. Fear of rejection, fear orang tak suka, fear macam-macam lah. So imagine Rafa, kalau kita, kalau you go to a dewan, ada 100 orang or 100 ribu orang Rafa jumpa, 960 orang sedang bermodalkan emosi 4 ni. So imagine if you meet someone yang fearful, takut orang tak suka, takut perkataan ni, takutlah, risaulah kalau -4, tapi lofa dan penonton yang mendengar ni, you come with +6 energy, unconditional love, -4, +6, you always positive, +2. Subhanallah. So maknanya very very important, doa ni sebenarnya will make you into a state of high power. You don't have to force anything in your life to become powerful dengan izin Allah. Allah yang maha besar.
Subhanallah, Masya Allah. Dapat ekor ni, mari ni doa. Dan Lofa, saya sangat yakin melihat saya rasa ramai sini kata yang tadi ada yang ternampak komen-komen kat sini, no wonder I start follow Lofa daripada tahun 2000 sebab Lofa ada unconditional love. Okay, Lofa ada ramai sangat yang follow. Mesti ada sebab. Mesti ada sebab Allah decide, Allah beri izin bahawa Lofa ada ramai followers. Okay, diorang ni semua mendoakan Lofa. Diorang sayang Lofa, diorang sentiasa mendoakan Lofa dan sebagainya. Bagaimana mana Lofa punya rasa sayang pada mereka yang selama ni, yelah Lofa transform daripada dulu macam mana Lofa pun tahu macam mana perjalanan Lofa dan macam mana diorang ni tak pernah rasa jemu untuk support dan mendoakan Lofa. Macam mana doa Lofa rasa this kind of people yang support Lofa dengan rasa penuh sayang pada Lofa? Sebelum saya jawab, saya nak lagi sekejap pergi ambil power bank sebab nak habis dah. Boleh tak? Sila. Lagi. Okey, Bunda. Sebelum Lofa jawab tu, Bunda. Hidup ni tak ada kebetulan. Dan baru-baru ni ada seorang talib pernah cerita semalam, ada seorang selebriti ni pergi dan ramai yang komen kata anak you pergi dalam keadaan macam ni. It's sangat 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 judgmental lah. Dia membuat judgement kepada orang yang dia tak kenal, lihat kehidupan. Bunda, macam mana kita ni, dalam kita berdoa sebagai orang Islam, kita tahu tak semua orang akan lalui, tak semua orang jadi, tak semua orang ada peluang untuk bermula dengan baik. Betul. Nah, macam mana Bunda, kalau kita nak pegang hati kita bahawa jangan mudah judge orang, Bunda. Macam mana Bunda? Ya Allah, ya Tuhanku. That's why ingat Imam Ghazali mengatakan, untuk dua ulama, Hasan Al-Basri, dia kata, aku tak keluar rumah selagi aku tak buat dua perkara. Yang pertama, bergantung hanya pada Allah Azza wa Jalla. Kan, bisa tak? Nombor dua, bila aku lihat, aku kata, semua orang lebih baik daripada aku. Subhanallah. Dia ulama tasawuf Hasan Al-Basri. Dia kata, semua orang lebih baik daripada aku. Terus tak semua. So, kalau kita kata semua orang baik daripada kita, kita tak judge orang lah. Okay, nombor two, Imam Ghazali kata macam ni. Macam mana tak nak elak judgement? Because tiga perkara kita buat menyebabkan kita bergaduh. Apa dia? Judgement, rationalization of our bad action and being defensive. Don't do this to things. Okay? So apa dia buat elak? Sorry Bunda. Ada lagi Bunda? Ada bunyi. That's why I don't know why. Mungkin dekat. Okay, tiga perkara yang kita buat menyebabkan kita bergaduh, masyarakat bergaduh, semua bergaduh. Iaitu judgement, suka hukum orang. Nombor dua, kita rationalize our action. Aku bukan apa, aku saja. Nah, itu rationalize. Nombor tiga, defensive. Orang tegur tak nak terima. Itu combo. Bunda. Pegang benda, tiga benda ni, always. You tengok, any pergaduhan. Ampun, Bunda, ampun. Tak berapa nak dengar sangat. Kenapa ya? Kata-kata Imam Ghazali. Macam mana kita tak nak sombong dan sangka baik pada orang. Yang pertama, apabila kita Bunda. Lofa. Boleh dengar ke? Tak. Dia ada bunyi, ada disruption, ada bunyi apa ya? Ada bunyi macam Bunda pakai mic ke? Bunda pakai mic ke? I think boleh. Boleh dengar? Masalah. Boleh dengar tadi? Tak. Okay, now dah okay? Now okay. Okay, kedua kan? Bunda keluar sekejap. Okay, sekejap. Bunda masuk balik. Tapi I think your mic is better lah. Mic Bunda. Bunda pakai mic ke? Tak ada, tak pakai mic. Okay, cuba boleh mute sekejap ya. Mute sekejap. Okay, kalau mic, kalau your mic? Okay, I mute my mic. Sekejap, tadi mute sekejap. Okay, cuba Bonda cakap. Bonda masih mute. Sekarang saya tak dengar apa yang kau cakap. Boleh dengar sekarang? Boleh tapi mic masih ada problem. My mic is it? Yeah. Wait, if I mute?
kalau tak tak dengar tapi apa, bismillah, saya rasa okey, kita cuba macam mana nak buat. Lofa cakap dulu, Lofa cakap dulu. Lofa cakap dulu, Lofa berbalik. Tapi Lofa, suara Lofa pun tak apa-apa nak dengar. Okay, Lofa punya mic rasanya tak ada masalah. From what I can, ni, from what I can tell. Tak ada masalah kan, tak bunyi. Boleh dengar tak suara Lofa? Guys, jadi jadi kat Facebook boleh komen, boleh dengar ke suara siapa-siapa? Lofa boleh dengar ke? Hello. Ha, suara Lofa pula tak dengar. Cuba Lofa tengok balik. Cuba suara Lofa tak apa dengar. Saya punya mic on. Okey. Saya dapat mesej daripada dapat mesej daripada tim teknikal kita. Lofa tengah cas telefon ni, tengah cas ya. Power bank, tapi okay, not right now. I dah disconnect. Cuba test, cuba cakap. Test mic 1, 2, 3. Ah, okay. Tapi masih lagi. Ya. Ada gangguan agaknya. Auzbi. Sayang ni nak keluar ni, ada 11,000 orang. Is it mine? Eh, it's perfect now. Ah, thank you, Alif. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, tak apa. It's okay. Kita letak tepi dulu. Gangguan tu biasalah. Dia adalah bunyi-bunyi burung pagi-pagi hari. Bonda sikit lagi bonda. Imam Ghazali kata ada 3 perkara. Satu, jangan judge orang. Kedua, jangan rationalize. Yang ketiga tu tadi. Mic bonda mute tu. Itu bukan Imam Ghazali, itu kata-kata orang pandai pemuda Ghazali. Okay. Imam Ghazali kata, bila jumpa orang muda, ingat dia kurang dosa. Jumpa orang tua, ingat dia lebih banyak ibadah. Nombor 3, apabila kita jumpa orang buat maksiat, kita kata dia buat maksiat sebab dia tidak tahu. Dia mungkin bertaubat. Nombor 4, apabila kita jumpa orang bukan Islam, kita kata apa? Dia belum Islam. Kalau dia Islam, dia akan bersih seperti bayi. So nampak tak you all? Ahli maksiat ke, orang bukan Islam ke, semua kita sangka baik. So sangka baik is another tool that datang kalau kita ada unconditional love. So you are powerful if you have this. Okay, teruskan. Lupa nak jawab soalan tadi. Ya, Lofa, tadi Lofa, your followers, saya rasa setengah orang ni, saya sangat yakin bahawasanya dia dapat kekuatan tu daripada keikhlasan doa-doa orang yang sekeliling dia tu. Macam Lofa, orang sekeliling Lofa ni ramai, jutaan yang tengok, yang tahu, yang follow, yang berdoakan Lofa, tengok ramai Lofa, dia doa dan sebagainya kan. Pasti wujud unconditional love antara Lofa, connection dengan diorang ni. Mungkin Lofa rasa macam mana diorang punya love, support kepada Lofa selama ni. Where do I start lah? Saya punya bateran dasar seni ni daripada, yelah, daripada who I was before sampai sekarang ni satu perjalanan dan transformation yang sangat drastic lah. Tapi saya tahu ramai yang ada dengan saya ni daripada awal lagi perjalanan industri seni sampai lah ke hari ni. Tapi along the way pun saya pick up banyak juga mereka yang baru, yang supporters yang baru, audience yang baru, yang mungkin indirectly terinspired ataupun mungkin directly suka because of apa yang saya dah contribute macam itulah daripada dalam industri seni. I've never said this anywhere else. Tapi dalam setiap doa solat saya memang saya ada doa khas untuk mereka yang untuk fans saya lah. Setiap doa solat saya akan sebutkan. Masya-Allah. Mayah saya, family saya, sahabat, guru-guru dan fan saya. Dan saya always harapkan macam mereka yang ikut ni, apa yang mereka nak ikut, apa yang mereka inspirasi, apa yang mereka suka ni benda yang baik-baik yang akan berkekal. Maksudnya walaupun saya tidak ada lagi, benda ni akan menjadi amalan yang apa tu? Panggil
pahala yang berterusan. I want to share something. Ramai orang lain macam fikir macam, oh, they want to be like me. Banyak saya, daripada dulu sampai sekarang, banyak yang saya terima macam, oh, I want to be like you, Kak Lofa. I want to grow up and be like you, successful like you. Tapi bila Lofa fikir balik, at this point of time, Lofa macam sedih lah. Sebab, I wish I could portray the best image ataupun the best version of myself kepada orang ramai daripada dulu lagi. Tapi unfortunately, they got to see a different versions of me. Daripada dulu yang macam mana, lepas tu bila saya berhijab, when kemudiannya I lost track a bit. And then I felt like itu antara kesal yang saya tak boleh nak buat apa-apa tentang kekesalan tu. And benda tu remain dalam internet lah kan. Yang saya harap Allah ampun lah dosa-dosa saya tu. Kesalahan tu kan. And ramai juga orang yang nak jadi famous. Ramai orang yang nak dalam industri seni. Tapi percayalah, kalau kita tak ada hubungan kuat dengan Allah kan, kemasyuran tu boleh bawa kepada kehancuran. Dan sangat bahaya sebenarnya bila berada dalam dunia kemasyuran ni, because you tend to do wrong things tu lebih banyak daripada tak terbuat. Sebab macam ni, bila kita famous tu akan ada banyak perasaan yang bercampur dalam hati. Begitu juga kita akan terbuka dengan pintu-pintu maksiat atau pintu-pintu dosa, you know, yang dulu you rasa benda tu impossible untuk saya buat, tapi bila tengok dalam dunia seni ni mungkin terlalu biasa di mata orang lain, benda tu menjadi kebiasaan. Macam benda yang haram yang dihalalkan, you know, benda yang syubhah pun diokeykan. So banyak sangat benda yang bahayalah. Contoh, jadi saya kalau saya nak bagi nasihat dengan orang, I think if you have that cita-cita nak jadi famous, nak apa semua, saya rasa check balik apa you nak capai sebenarnya. Because at this point of time, Prof, saya, Lofa sendiri, Lofa rasa macam Lofa dah bekerja keras untuk dunia ni daripada 18 tahun tu. So Lofa dah start kerja dah. I dah start, went out, look for money, and then my mindset was, you know, Lofa fikir balik, Lofa kata Lofa penat. And then Lofa remember, my dad always say this to me, you better slow down. You gonna apa tu? Apa ni, dia kata akan pancit lah, maksudnya dalam bahasa Inggeris dia kata you gonna drain out in every day. Dia kata tak apa sekarang, you muda, you tak rasa lagi, nanti bila you dah, you know, later on you will feel it. Betul apa dia cakap, sebab masa muda kita aktif, kita buat macam-macam. Kita buat beberapa kerja at the same time, multitask, travel lagi, itu lagi, shoot sana, shoot sini. Bangun pagi, tak ada weekend, tak ada time dengan family, tak ada time dengan kawan-kawan, work, you know, kita kerja, kita memang Lofa pula workaholic, jadi bila dapat peluang tu kita akan commit betul-betul buat. So Lofa penat, Prof. Lofa fikir balik at this time, like, oh my god, Lofa dah spend so many years focus mainly on dunia kan. InsyaAllah. Lofa fikir balik, yelah, bila kita faham sikit, kita ada ilmu sikit, kita faham, kita cakap macam, betul lah, apa aku nak capai? Aku nak capai, aku buat ni hari-hari. Aku bangun pagi, aku kerja kuat, aku travel sana sini. Apa aku nak dapat? So, you know, I think differently now. Alhamdulillah. Wow, benda paling mahal. Benda paling mahal is the tafakkur and ask, why am I doing what I'm doing? And what's working? What's not working? And you are asking deep down, who am I becoming? Why do I do what I do? Because, Prof, I always have this imagination where, you know, at the age of macam near to 40, Lofa always imagine, oh, when I have a family, at the age of 40, Lofa tak nak buat, Lofa tak nak bekerja keras, pergi office, buat business.
And I don't, masa tu juga Rafa rasa macam I will slow down dah dalam dunia seni masa tu. Ni dululah pemikiran Rafa. And then I want to focus on belajar, apa tu, Rafa nak pergi ke Middle East, Rafa nak study. Itu memang something that I've been wanting to do long time ago already. I want to learn how to memorize the Quran. I want to learn Arabic. It has been in me since years ago already. Sure. Tapi Rafa tak sangka lah perasaan datang lebih cepat daripada peluang, because I thought that I would get that and I will achieve that, I will be in the position bila umur 40. Tapi I'm feeling it now. Alhamdulillah. And yeah. Syukur. Syukur, Masya Allah, Talib. Itu really benda yang benda paling penting lagi ni. Talib ingat tak, Bunda selalu cakap kita macam lupa, lepas tu je tak? Dia motivation ni ada dua lho, Fah. Satu intrinsik, satu extrinsik. Okay, motivasi luaran tu. Motivasi luaran tu bila kita tiga perkara. Nak famous, nak cantik, nak kaya. Sebab kalau kita kejar benda ni, kita akan senang masuk dari saya dan senang membenci COVID dan sebagainya. Tetapi subhanallah yang berkata suddenly get realization. Maybe Prof nak tahu sikit, maybe daripada mic, I don't know. Boleh dengar? Boleh dengar? Dengar boleh, cuma dia punya ada gangguan lah sikit. Mungkin. Ha? Jangan. Okay, this one tak payah belajar. Everything ni. Okay, boleh dengar better? Dia ada, dia kacau tu kan, bunyi tu lagi. Prof nak cuba live dengan another device? Boleh masuk ni tak tadi? Sekejap Okay, cuba masukkan kat sini. Adik, cuba okay. Masuk. Okay. Adik, your mic is mute. Okay. Boleh dengar better? Is it better now? Okay. Is it better now? Ada sikit, tapi it's better. Okay. So, kita we are talking about extrinsic motivation. Nak kaya, nak lawa, nak famous ni semua akan menipu kita. Tetapi, we go for intrinsic motivation. Iaitu number satu, character building. Kan akhlak makin baik. Number dua, silaturahim building, relationship building. So kita baik dengan semua orang, tak ada orang kita ada isu. Number tiga, what benefit you want to give. So itulah Bunda rasa you are moving towards that, Lofa. Sangat bersyukur. And Bunda harap siapa yang menonton pun go in that direction. From motivasi luaran, yang dunia ni yang memenatkan, exhausted. Kau dunia memenatkan, but akhirat you gali tau, you subhanallah, akhirat ni lagi kejar lagi best, lagi kejar lagi best. Kalau dunia penat, kalau dunia ni topping, kita akan tinggal. Tapi akhirat is our real goal, our real aim. Congrats so far. Bestnya. Talib, Bunda sangat bersyukur yang Bunda duk cakap-cakap selama ni, kan? Yang nak cantik, nak lawa, nak kaya, famous semua tu. Alhamdulillah Allah izinkan Lofa dapat semua. And listening from Lofa herself said, no, actually you all jangan tertipu. If you all hidup, instead of cari ambition, you go for meaning. What meaningful activity saya nak buat hari ini? Who am I going to smile today? Who I nak doakan? Siapa saya nak santuni and make them feel good about themselves? How do I become a ray of sunshine to somebody? Wow, best. All those acknowledging and respecting other people. Practice from unconditional love. I want to share a bit of the things that I do in the morning.
Sure. Dulu, dulu Prof Lofa akan kejar-kejar lah pagi ni sama ada shoot ataupun ke office. Kita akan like secepat mungkin habis bersiap pergi sebab kita nak spend time banyak masa ni bekerja ni kan. Yeah. Tapi I made a change. Lofa kata, dan Alhamdulillah Lofa ada pilihan tu. Mungkin ramai orang terikat dengan komitmen kerja. Lofa ada pilihan. So I said, I have the choice. Why didn't I use it? Jadi Lofa ambil. Okay. Habis bangun subuh, I will do whatever I could. Sampai pukul 10 baru Lofa akan dedicate my time to the world. Untuk dunia. Perfect. Perfect. So before 10, I will do as much as possible untuk belajar, untuk duduk atas sejadah tu selama mungkin lah. And Lofa doa sangatlah macam Allah akan kekalkan perasaan tu untuk dedicate my morning time. Because penting, pagi ni sangat penting because pagi ni akan membentuk hari-hari kita. And orang selalu terlepas pandang benda ni. And I'm always a morning person since dulu lagi, since kecil lagi. Daripada masa zaman sekolah, rendah lagi Lofa memang suka bangun pagi. And Alhamdulillah, memang Allah bagi benda tu daripada naturally. Am I alone now? Okay. Am I alone now, Prof? No, right? Tak, Pak. Okay. Okay. Nah, lepas tu, jadi, dan Lofa titik beratkan pagi ni lebih banyak lah setelah Lofa dapat, maksudnya sebab Lofa faham sikit. I mean, I understand a bit more now about kepentingan akhirat, about macam mana, how, dulu Lofa fikir macam ni, impossible untuk orang ni nak prioritize akhirat. Impossible. Mesti dalam setiap orang tu mesti ada, kecuali macam orang ahli ulama lah. Mesti dia orang akan nak dunia. Tapi when I understand, Alhamdulillah lah. Alhamdulillah Lofa rasa macam, yes, you know, I can put akhirat first. You know, I can put akhirat first. Walaupun benda tu masih lagi dalam work in progress. But the number, maksudnya kata kalau kita ada percentage akhirat dengan dunia ni, the number percentage tu is changing day by day, day by day. And I really hope one day Allah SWT letakkan akhirat tu kat hati Lofa dan dah boleh completely keluarkan dunia lah because I really want to be a good Muslim. I really want to be perempuan soleha. I really want to be. Masya Allah. Yang menonton ni doakan. Doakan. Benda paling mahal ialah istiqomah lebih pada karomah. Yeah. It is more expensive than istiqomah is more expensive than karomah. Dan dalam Quran tu Allah berfirman, dia kata, engkau katakan aku beriman dan engkau istiqomah, insyaAllah jalan tu okey. So Lofa cakap macam tu, you are sending message to Allah dan semua malaikat-malaikat mendoakan. Dan siapa menonton ni, Lofa niat lepas ni, Lofa menjadi contoh dan Lofa doakan setiap kali orang tengok Lofa, orang ingat Allah, orang nak jadi baik. Ini kata-kata Tok Guru ni Aziz dan pengulu istighfar yang Lofa amal tu memang Tok Guru suruh amalkan dan dia selalu cakap, kita ni jangan bercakap benda lain selain mengingati Allah dan suruh orang sedekah. Yeah. Dan satu doa yang Tok Guru juga ajar, Allahumma a'ini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah aku supaya aku sentiasa zikrika mengingatimu. Wa syukrika, mensyukurimu. Wa husni, memperbaiki ibadahku. Consistently kita baca 3 kali lepas solat. InsyaAllah, Allah pelihara. InsyaAllah. Can I show you the book that maybe orang pun akan... MasyaAllah, ya. Oh, talib so eksklusif. Eh? Subhanallah. Dalam rumah Lofa sendiri. Secret place dia. Benda-benda yang sangat-sangat... private tapi dengan lillahi ta'ala untuk jadi contoh. Silakan Lofa. Ramai dah orang. InsyaAllah. Lofa nak share something? Buku tu. Buku tu ha? I think I've shared this dekat Telegram tapi taklah macam hardcore. Gak sangat. Jadi tak ramai yang tahu mungkin yang tengok malam hari ni for the first time. So yang banyak juga Lofa belajar daripada Fadil Amal ni. Ini someone give it to me and I feel like dulu macam impossible lah Lofa nak baca kitab-kitab macam ni. Macam faham ke aku lah. You know?
So this book sebenarnya Prof, they cover a lot of things sebagai seorang Muslim, ini luar alam lah. So banyak bab-bab yang bincangkan tentang, you know, all the simplest things sampailah benda yang complicated. Dan keterangan ni buat keterangan yang sangat-sangat jelas lah. Orang semua orang boleh baca. Bukan orang yang bukan orang bookworm je boleh baca, tak. Tapi semua lapisan orang boleh baca and it's very easy to understand. So please capture this book and get Fadilat it. Fadilat Aman. Masya dan, Allah. Dan saya punya doa kan, sebab saya punya goal adalah untuk habiskan buku ni dalam masa yang terdekat. Masya Allah. And I just started. Lofa, siapa penulis ni? Boleh tengok sikit nama? Ada orang nak cari. Penulis ni siapa? Nak pastikan yang sama. Syekh dia ada banyak Al-Hadis Hadrat. Dia ada banyak series. Tapi dia dengan? Dia ada banyak okay, baik. Series. Thank you, Lofa. Itu kita simpan. This is the latest version. Dan saya juga dihadiahkan oleh business partner saya, Tafsir Ibn Kathir ni. 11 jilid. 11-12. Ada 12 buku ni. So this is the first one. Juz 1 hingga 3. I just started on this, Prof. I don't know whether you have seen this or you have... Yeah, terima kasih. Ada. Yes. Ada. So, it's so beautiful. It's so beautiful for someone yang wants to understand the Quran even more. Yes. I just started a few days. So, mungkin boleh bagi apa inspirasi lah ke orang juga untuk dapatkan and do the same. Masya Allah. And these are the things that I do in the morning. Thank you. So morning, bangun semua, then I will read either Quran ataupun baca sikit, kadang-kadang half page, depending on what I feel that day. Tapi kalau dulu, bangun subuh, bangun tidur balik kan. Tapi kita ada like a new routine. I have a new routine. I hope Allah kekalkan routine ni sampai bila-bila. Even in fact, I want to dedicate more time. Pau hari tu mungkin like, you know, all this cari ilmu dulu. Because for everybody of us to change, Prof, I feel like, yeah you can have your parents yang alim untuk suruh you itu dan ini, ataupun suami yang suruh you pakai tudung, suruh you semayang, ataupun siapa-siapa saja yang menyuruh manusia. Tapi if you have knowledge, if you have ilmu, I think akan membentuk, and benda tu akan sustain, to remain without these people around you. Sama ada dia ada ke tak ada ke, benda tu you faham kenapa you kena buat, you faham ilmu tu, you faham why you're doing that, then wherever you are, whoever you are with, you will be the same person. Masya Allah. Baik, ni ada juga orang nak tanya, Lofa tadi janji nak kongsi morning routine, kamu pukul apa, buat apa, baca doa apa, sarapan apa. Okay. Ramai yang tanya ni, Masya Allah. Diorang tunggu lah. Maintain lah daripada tadi 12,000, 11,000, 10,000 sekarang ni sedang menonton. Masih lagi maintain, Allah. Menunggu lagi apa dia. Lofa nak share, Insya Allah. Okay, recently lah saya, masa PKP tu is the best time for me. Tak ada jadual, tak ada komitmen. Bangun, kalau bangun tahajud tu best, dia seronok je rasa kan. Tanpa rasa risau ni, nak kena kerja, nak kena apa. So basically that trigger me. PKP tu trigger me. Because selepas kita habis PKP, kita kerja balik, kita busy balik. Ni kat dalam ni, rindu sangat momen PKP tu. Rindu momen yang tak sibuk dengan dunia. So that was the reason why Lufa boleh nak letak masa 10 pagi tu. So, you know what? I'm so busy. Aku nak ada balik masa pagi-pagi aku ni. Yes. Letak 10 pagi tu aku nak dedicate and allocate for this only. Because I miss PKP time. Solely because of my routine tu. My routine yang tak ada, tak limit, tak apa tu, unlimited. Boleh buat apa saja. So anyway, my morning. So nowadays, I bangun for subuh. I tried to wake up earlier than that for solat tambahan. Ada days that I couldn't because sekarang tidur lambat ni sebagainya. So kalau bangun subuh tu, I would stay to read something, to do something. Kadang lepas akan spend time, banyak masa berdoa lah subuh time tu. And then I will wait for solat syuruk.
Then semandi ke apa, kemas sikit, then ambil semayang balik, duduk balik, then aku buka kitab ni baca. Kalau tak pun, so I go through phone, dengar ceramah ke ataupun go through anything. Anything that I could lah masa tu. Then kalau sarapan tu sekarang, lupa bukan, I'm not a morning person, I don't really eat breakfast. Tapi what I've been doing lately, so I toast bread and I put madu. That's all. Itu je? Itu je. Kadang sekeping, kadang dua. Dua tu kalau nak makan dinner lah. Kalau sekeping tu kalau macam okey lah, just nak alas perut. Masya Allah. Ni ramai pula yang minta Lofa live lah selalu dengan 7am Club. Alamak, ai. InsyaAllah. Permintaan ni. Nanti insyaAllah ada rezeki kita cuba jemput Lofa lagi. Okay, Lofa, mungkin Lofa nak kata sesuatu istimewa, mungkin Lofa mungkin dah niat nak katakan sesuatu yang Allah ilhamkan. Mungkin you can say it now. Kata satu apa ya? Tak faham sekali. Mungkin Lofa ada something, Lofa say something untuk semua yang live sekarang ni. Mungkin saya tak tertanya out of my question ke apa, saya tak tahu nak tanya ke apa kan. I don't know, mungkin Lofa dah ilham sesuatu nak berkongsi. Since today's topic is about the power of doa, Lofa ada tengok satu video ni. Dia cakap apa tau, dia kata kenapa kalau you bangun tahajud every day pun dan you panjatkan doa, dan kalau you doa tahajud berlinang air mata pun, penuh dengan air mata pun, tapi kenapa Allah lambatkan untuk kabulkan doa? Kenapa Allah lambatkan ataupun mungkin suka untuk Allah angkat doa dia? Kena tengok balik dua perkara. Dua perkara ni Prof yang yeah, saya rasa lupa abaikan banyak. Lama lupa abaikan. And dua perkara ni juga yang lupa tak ambil berat. Yeah. Dua perkara ni juga yang menjadi satu pengorbanan yang besar lah untuk Lofa buat. Tapi Alhamdulillah. Okay, so two things ni apa dia? Dia kata tengok balik pemakaian. Whether you cover your aurah properly, whether you are, kita kalau perempuan tu maksudnya macam, yelah, tudung-tudung dan you know, all the stuff yang patut ditutup betul-betul, tutup betul-betul. Yang kedua adalah pemakanan. Betul kita makan makanan yang halal atau makan tu makanan yang syubah ataupun kita tak pandang tak berat kan, tak apa tu panggil, tak pay attention tu halal haram dan benda yang bercampur, which I feel like dekat dunia sekarang dan juga kehidupan kita di Kuala Lumpur ni especially, memang sangat suka untuk kita yang duduk di bandar ni untuk cari tempat yang ada halal set dan juga yang tak ada tempat yang ada halal sih yang tak serve alkohol. Banyak dia tempat yang ada halal yang cakap halal yang tanda halal tapi ada masih ada serve alkohol dalam menu tambahan. And that is my biggest sacrifice that I've been doing. It's not easy because I'm such a foodie. Dan juga kita ada banyak kawan-kawan yang makan ke sana sini kan. And kalau kita dah biasa dengan lifestyle or gathering, pergi makan. Ada event, pergi makan. Itu makan, ini makan. Dan makanan ni, dia kata kenapa benda ni sangat penting because dia jadi darah daging kita. So, it's not like you salah cakap, you betulkan balik tak. It's like it's part of you. So, if these two things, you don't pay attention, then kita kena check baiklah kenapa amalan kita tak diangkat, kenapa doa kita tak dimakbulkan. So, at this point of time, I've been doing this for a while. Alhamdulillah, memang susah. Memang susah nak cover properly because coming from someone yang kelilingnya pun tak ada guidance yang betul, tak ada kawan-kawan yang in on the same page. Lepas tu pula kita pula exposed to fashion world dalam industri seni lagi. So tendency untuk ni singkatkan, you know, like pakai yang ketat semua tu sentiasa ada aja. And makan lagi, makanlah benda yang paling susahlah daripada nak cover aurat ni. Maksudnya kalau cover aurat tu senang, okay. Maksudnya kita dah faham, kita dah hayati dan kita buat slow-slow perlahan-lahan. And then I always say like, okay, I want to do this because of Allah and I want to do this, I want to understand and I want to do it slowly, you know.
dan saya rasa ada fan saya yang nampak perubahan tu, and dan saya bukan nak tunjuk ke apa ke tak. Kalau ada yang ternampak dan terkesan, alhamdulillah. Like I'm not here to like prove to anyone else. I'm not here to show, okay, you know, wear like makeup, you know. And makanan ni memang susah. Ni salah satu sebab lah saya I cook myself a lot more today because susah nak cari pilihan. Even though dekat area yang saya duduk pun, pilihan restoran yang betul-betul halal certified ada, tapi mungkin tak banyak choice. Jadi when I do this too, slowly, bit by bit, Allah grant me this feeling yang I cannot explain to you with words. Satu benda yang macam ni, yang macam kalau Lofa nak describe sikit, dia macam benda meja besar dua ni, at least aku tak ada hutang lah dengan Tuhan. Bila kita tak ada hutang dengan orang ni, kita rasa macam lapang sikit. You know? And a lot more for me to improve. These are the things lah, sikit-sikit yang kita buat. And I really hope that, you know, I can be better and better each day. InsyaAllah. Amin. Kami semua berdoa. Doakan. Cuma tolong doakan ya, apa yang Lofa inginkan tu dimakbulkan, terpantas kilat sekarang juga. Amin, kita doakan. Lupa lah, nak tambah sikit boleh tak? Sila please. Sila. Ada orang cakap from. Dia kata, Lofa, kalau you buat macam ni, tak takut ke kalau apa? Tak famous ataupun rezeki business affected. And I remember, like, if Lofa letak akhirat dulu and I make myself, if I'm happy, if I make my God happy, if I make Allah happy with me, yeah, I know He will cukupkan dalam His own ways, which I Lofa sendiri pun tak tahu macam mana. But I know even if one day I have to leave this industry completely, even if I have a different life, Prof, with no fame and anything, I think I will be okay with it. And wow. I know I will be okay with it. And I know that Allah will be with me no matter siapa Lofa nanti lah. Yeah. MasyaAllah. Masya-Allah. This is what I call letting go, Talib. Kalau apa yang Lofa ada ni, apa yang dia panggil dunia, ya? Yeah? Bila Lofa tak letak dunia tu di hati, letak di tangan, easy to let go. Then key thing Lofa sebut tadi, Allah mencukupkan rezeki. Kan? So you are not worried about that, and bila kita hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah jadi bagiku, kan? Wakil bagiku. Dan dunia ni Lofa macam ni. Kita nak gunakan dunia ni sebagai instrumen tu Allah. Sebelum ni kita pernah share apa definisi dunia, Lofa, ialah sesuatu benda yang kita ada, yang kita nampak, yang menjauhkan kita daripada Allah. Tetapi katakanlah Lofa ada influence sekarang, Lofa ada rezeki yang banyak, Lofa ada pengaruh, Lofa gunakan untuk Allah, itu bukan dunia. Maknanya rumah cantik semua tu bukan dunia. Kalau buat kerana Allah, tugas untuk Allah. Sebab Islam ni membenarkan belanja duit kita untuk tiga perkara. Yang pertama, kesihatan. Yang kedua, keselesaan. Yang ketiga, kegembiraan. Anything that you do, kalau kerana Allah, okay. Cuba kita tengok Masjid Nabawi, indah kan? Berapa harga berjuta-juta semua. It's okay. But you use it for Allah. Not to for our ego building. Bukan untuk menonjolkan diri kita. If you do anything, if you call people to Allah using your influence, you don't have to let go. Cuma switch direction. Bagi, now you are doing it already. You're more focused, insyaAllah. Yakinlah. This becomes satu hadiah daripada Allah Azza wa Jalla untuk Lofa menjadi 3I.
inspiring, impactful, individual. Inspiring, impactful, individual. So, Lofa, we can together call everyone to move hidup daripada menjadi victim kepada leadership. Personal responsibility. Apa kita dapat? Hasil pilihan. Macam Lofa dah buat pilihan berbeza, hasil berbeza. So, if you want to know what your life has been, look at what you are getting now. Alhamdulillah, you are doing well. Syukur Alhamdulillah. Baik, Bunda ramai kat sini mendoakan Lofa. Lofa faham sangat, we are with you always sebab diorang doakan supaya diorang pun sama, nak transform ni bukan mudah. Tapi ada juga yang tadi tu nampak nama dia Suri. Dia kata, yelah perasaan Lofa kan nak pakai stocking kaki, diorang ni nampak saja. Even what? Dia nampak Lofa pakai stocking kaki. Stocking. Ha, dia kata Lofa dah sekarang dah pakai stocking. Dia kata dia pun tak boleh pakai lagi. Dia pun tak start lagi. So dia kata lepas ni dia nak mula dah. InsyaAllah. Lofa, you are being a very good example. Kan? MasyaAllah. Baik. Alhamdulillah. Jadi Lofa, kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Lofa. Balik. Lofa has done something yang menyebabkan orang sayang Lofa. Apa dia? Kalau kita sentiasa mendoakan orang lain, kasih sayang akan melekat. Ada, beri dapat. You give love, you get love. So kita hanya doa kalau kita love. So Lofa banyak bagi love, so Lofa dapat banyak love. So today decision kita ialah untuk beri kasih sayang. Output kita jadi orang solehah. Action kita, do it now. Start with the small thing, start with yourself. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okay, Lofa? Lofa dengar? Dengar, yes. Ya, Alhamdulillah. Okay, baik. Jadi kita nak ucapkan juga terima kasihlah pada Lofa. Spend masa dengan kita. Terima kasih banyak-banyak. Jom kita sama-sama yang tengah live kali ni, yang 11,000, 12,000 ni doakan Lofa. Saya rasa kalau 12,000 ni semua mendoakan Lofa, dan siapa saja yang sedang live ni juga kita doakan apa saja yang anda hajati, apa saja anda inginkan. Kalau ada yang dalam live kita ni yang berhutang, Allah langsaikan. Ada yang di dalam live ni yang sedang menonton juga ada cabaran dengan silaturahim dengan siapa, Allah permudahkan urusan. Jadi insyaAllah kita doakan semua orang dimakbulkan doa, diuruskan, berikan pintu rezeki seluas-luasnya insyaAllah, mudah-mudahan ya. Amin. Jadi terima kasih Bunda for your time. Thank juga. MasyaAllah Lofa. Very inspiring. Thank you so much Bunda. And of course, you. Terima kasih pada semua yang live dengan kita. Thank you. Baik, salam. Thank you Bunda. Thank you Lofa. Dan pada semua yang live ni, saya harap kita semua macam mana Bunda katakan tadi, unconditional love. Kita mulakan lah. Benda yang suka tu kita mulakan. Mungkin saya boleh recap. Ada yang tertinggal dan sebagainya. Lofa kata dia jaga dua perkara ini. Kenapa doa kita belum ataupun lambat dimabulkan kerana dua perkara, iaitu pakaian, kedua adalah pemakanan. Aduh, benda ni memang kita kena tengok apa yang kita letak dalam mulut kita ataupun benda yang kita bawa balik bagi kat anak-anak kita makan. Bak lelaki pun kena tengok juga pakaian dia, tidak terlepas jaga-jaga. Jadi pada semua yang live, terima kasih banyak-banyak. Dan insyaAllah ada sikit rumor kita jumpa lagi besok lusa. Ada beberapa lagi orang yang akan kita jemput. Just keep update. Nanti saya akan bagi tahu, maklumkan kepada anda. Tolong like and share 7am club ni ataupun page Bonda. InsyaAllah kita share beberapa yang mungkin. Ada sikit rumor kita kongsi lagi. Okay, kalau anda ada sesiapa yang anda rasa you guys nak jemput, nak kita jemput dalam 7am club ni, contoh. Betul. KK, tolonglah jemput Presiden Amerika. Contoh. Mungkin you nak suruh saya jemput sesiapa. You rasa you nak dengar sharing daripada siapa, saya kena tengok. Saya akan jemput share insyaAllah dalam 7M Club. Terima kasih semua yang mendoakan. Mungkin Zahra kata I cried dengan apa yang Lofa kongsikan dan sebagainya. InsyaAllah ada sikit rumor kita jumpa lagi. Mungkin Alif boleh kongsikan beberapa maklumat lah ataupun video kepada semua yang sedang menonton ya. Baik, insyaAllah ada sikit rumor, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.
if your children sedang membina anak dia dengan parenting yang sangat bold, let them. Don't follow your style. Awak tak relevan dah. Kadang-kadang tak relevan. Okay, betul? Ha, betul lah. Aku nak cakap. Backlight. Tapi cantik saya, subhanallah. Itu benda tumbuh besar. Dan yang tak bagus lagi, hati macam pasir pantai. Lalu tak retain apa-apa. Jadi, merasa ni ialah satu benda yang kita selalu nak tengok hati kita ni, kita belajar untuk apa. Kalau kita sibuk nak belajar dengan tujuan nak nampak pandai, kan? Kita nak pandai, kita sibuk nak tolong share yang WhatsApp group apa-apa ku, kan? Macam tu je lah hidup kita. So, siapa yang dah belajar lama-lama tapi amalan tak berubah, tindakan tak berubah, menangislah. Menangis. Betul. Itulah, Masya Allah. Dan kita akan go into apa, a state of mind yang lebih apa, hati dan perasaan yang lebih dalam insya Allah dalam PMC Plus 6 ni, insya Allah bonda. Semalam pun kita dah sentuh sikit kita punya perancangan untuk kita kongsi ilmu ni kepada beki-beki yang nak join, insyaAllah pun ni kita akan sentuh 6 bahagian utama, iaitu pertama kita kena kenali diri, kedua kita nak Allah SWT dan Muhammad, komunikasi, PR, iaitu macam mana kita dengan PR ni. Talib sangat yakin sebenarnya, Talib sedar lah sebenarnya bila kita ni bahasa kita bagus, PR kita panggil secara bahasa sekarang ni PR lah. Oh, PR kau bagus, contoh kan. Rupanya PR ni adalah salah satu cara untuk kita menyantuni orang, membahagikan orang. Bila orang bahagia disantuni, insyaAllah rezeki kita akan terbuka. Jadi kadang bahasa kita tu kena jaga, kadang dengan jiran, dengan office mate, kadang ada orang kita tak suka sangat duduk dengan dia sebab bahasa di mulut dia pedas. Contoh kan. Kerja nak menyindir, kerja dia nak ni je kan. Dengan orang tu dia tak popular, dia tak terkenal, tapi sebab bahasa dia baik je kan. Tolong buat kopi je, macam mungkin acik-acik buat teh, tak baik sangat acik ni. Kita pun rasa sayang sangat kat dia sebab bahasa dia kan, komunikasi. Jadi tu kita akan sentuh je komunikasi. Kemudian kita akan sentuh tentang self-mastery. Kan ya? Ya, kawal diri. Because kita kawal kadang diri. Bila duduk seorang-seorang tu, secret life tu, kita bila orang tak nampak lain pun kan. Kita tak baik. Tak ada orang tak baik. Tu na'uzubillah. Na'uzubillah mizalik. Kemudian kita akan sentuh juga nombor 4. Nombor 4 apa? Itu usaha kita. Bak dapat tu rahmat Allah. And Allah tahu bila nak beri. Sebab itu kan orang tu usaha, ada orang tu gini. Orang tu dia hutang dia tak langsai. Kawan dia tak tahajud, hutang langsai. Dia tanya Kiai, kenapa? Kiai kata, mungkin engkau tahajud kerana hendak hutang langsai. Dia tahajud bukan kerana Allah, pasal nak habiskan hutang. Nampak tak? So dia